بسم الله الرحمن الرحيم ان الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له اشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أو كما قال صلى الله عليه وآله وسلم الحمد لله Bertemu <tumbuh> lagi malam ni Kita sambung dalam bulughul maram <tumbuh> hadis Berkaitan yang akan kita masuk pada malam ini adalah Salat duha Salat sunat duha <tumbuh> Hadis yang ke-314 Wa anna Aisyah <tumbuh> radhiyallahu anha qalat kana Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam يصلي الضحى أربعا ويزيد ما شاء الله رواه مسلم داري عائشة رضي الله عنها قالت كتن كان رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم يصلي الضحى ادلى نبي صلى الله عليه وآله وسلم برصلة الضحى أربعا أمبأ ركعا ويزيد ما شاء الله Dan ماشاء dia menambah ما شاء الله سبحانه وتعالى رواه مسلم. وله عنها أنها سؤلت هل كان رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم يصلي الدُّحَى؟ قالت لا إلا أن يجيء من مغيبه. وله عنها وله عنها يدرب رواية مسلم عنها عن عائشة رضي الله عنها انها سئلت عائشة رضي الله عنها لثانية هل كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يصلي الضحى أدك رسول الله تصلي الدعاء قالت لا كتب عائشه إلا أن يجيء من مغيبه Malainkan an yaji'a min maghibihi Malainkan Nabi SAW baru pulang daripada maghibihi Maghibihi maksudnya Ghaba yaghibu ghaiban wa huwa ghaibun Biba'na safara wa ba'uda Bila Nabi bermusafir Nabi apa eh, nama Bila Nabi balik dari musafir Baru Nabi duha <coughs> Walahu anha Juga dari riwayat Muslim Dari Aisyah radhiyallahu anha Ma raaitu Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yusalli qad tu subhat ad-duha Kata Aisyah Ma raaitu aku tidak pernah melihat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yusalli qad tu salat Itu subhat ad-duha salat duha Tak pernah Nabi salat duha wa inni la la usabbihaha Adapun aku aku salat <coughs> Kata Aisyah radhiyallahu anha. So tiga hadis ni satu hadis yang pertama tadi adalah kata Aisyah Nabi salat duha empat rakaat. Nabi salat duha empat rakaat dan wa yazidu masyaallah dan dia tambah masyaallah ialah lebih daripada empat rakaat. Hadis yang kedua Nabi tidak salat duha melainkan balik daripada musafir. Maksudnya waktu musafir Nabi tak salat duha balik daripada musafir Nabi salat duha Hadis yang ketiga kata Aisyah aku tak pernah nampak Nabi salat duha Dan aku salat Itu Aisyah salat duha <coughs> Jadi hadis yang ketiga-tiga ini adalah bersangkutan dengan hukum salat duha Iaitu wahya sunnatun Dia sunat Salat duha adalah salat sunat Ja'a fiha ma rawahul imaman al-Bukhari wa Muslim diriwayatkan oleh al-Bukhari Muslim daripada Abu Hurairah radhiyallahu anhu qal awsani khalili Rasulullah telah pun mewasiatkan kepadaku khalili kekasihku Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam bisalaf dengan tiga perkara Nabi wasiatkan kepada Abu Hurairah tiga perkara pertama sia musalah sati ayyamin kulli syahar puasa tiga hari dalam setiap bulan iaitu ayyamul bid hari putih iaitu hari pertengahan bulan mengambang. Hari pertengahan 13, 14 dan 15 setiap bulan maka Nabi wasiatkan kepada Abu Hurairah supaya dia puasa tiga hari pada setiap bulan ni. Wa duha dan dua raka'at duha wa an utira qabla an anam dan juga untuk berwitir sebelum aku tidur kata Abu Hurairah radhiyallahu anhu. So dalam hadis ni Allah suatu gesaan, suatu anjuran kepada kepada Abu Hurairah pada hadis ini iaitu kata Nabi SAW, aku mewasiatkan kepada kamu tiga amalan, tiga perbuatan iaitu puasa tiga hari setiap bulan, salat dua rekaat duha, dua rekaat duha yang tadi empat rekaat duha, yang ini dua rekaat duha dan witir sebelum tidur dan hadis yang pertama tadi adalah menunjukkan masyru'iyat Mesyruknya salat duha Itu hadis Aisyah Hadis yang kata empat rakaat tadi Dan Nabi menambah Ila masha'Allah. Allah Itu hadis mesyruknya salat duha Wa annahu kana yusalliha arba'u rakaat Adalah dia Itu Nabi Salat empat rakaat Wa yazidu Masya Dan menambah Hadis yang kedua iaitu hadis Aisyah iaitu dia tidak pulang dia tidak salat duha melainkan pulang daripada musafir yadullu ala annahu ma kana yusalliha illa an ya'ti min safarin. Nabi tidak salat duha melainkan bila balik dari musafir. Fakannaha seolah-olahnya dibataskan kepada hadis yang pertama tadi tu. Fasar salatahu laha hina ma yuqaddam min as-safar. Yaitu seolah-olahnya nak bagi tahu hadis yang kedua ni menjelaskan hadis yang pertama tadi tu. Itu Nabi salat empat rakaat wa yazidu masyaallah dan nabi tambah lebih daripada empat itu lepas pulang daripada musafir lah maksudnya waktu musafir nabi tidak solat duha hadis yang ke-316 tadi iaitu nabi Aisyah kata nabi tak pernah dia tak pernah nampak nabi solat duha dan dia solatnya iaitu hadis yang ke-316 menunjukkan maka so, na yusalliha abadan seolah-olahnya nabi tak pernah solat duha Nabi tak pernah salat duha. Wahada yuhmalu ala taqiyid al-hadis dan ini juga dibataskan ataupun dibawa kepada hadis yang awal tadi 314 bil qudumi min as-safari aidan iaitu kena mengena yang tadi itu juga sebab hadis menjelaskan antara satu sama lain wa annahu ma kana yati biha wa inna ma kana 'inda al-qudumi min al-maghrib iaitu maksudnya dia tak pernah nampak nabi solat duha maksudnya waktu musafir So dia berangkai Tiga hadis yang disebutkan tadi itu adalah kena mengena antara satu sama lain Oleh kerana ada pelbagai hadis ni Maksudnya ada hadis yang kata Nabi salat duha Ada yang kata Nabi tak salat duha ada yang kata Nabi Salat Duha bila balik daripada musafir Maka berlakulah khilaf di kalangan para ulama' terhadap Salat Duha Grup yang pertama Man al fil -fi ala tark Grup yang pertama mentarjihkan perbuatan atas yang Nabi tinggalkan Maksudnya dia tarjihkan Nabi buat daripada Nabi tak buat <Sessizuk> Bi'annaha tatadammanu ziyadatu ilmin Kerana hadis yang menyatakan Nabi salat duha mengandungi mengandungi ilmu yang lebih Maksudnya ada pertambahan ilmu kat situ kerana mungkin riwayat yang kata Nabi tidak salat duha kemungkinan tak tahu dan tak nampak. Maka yang grup pertama ini dia mentarjihkan Nabi buat duha. Nabi salat duha. Kerana adanya hadis-hadis yang mengisbatkan Nabi salat duha maka dia didahulukan daripada yang menafikan. Kerana yang menafikan bermaksud dia tak tahu. Yang mengisbatkan maknanya dia tahu. Jadi apa pun kaedahnya Al-Muthbit Yang isbat didahulukan daripada yang nafi Sebab isbat mengandungi ilmu Adapun nafi menafikan ilmu Dia tak tahu Yang grup yang kedua pula kata Dia kata Ta'ifatun saniyatun Zahabat ila ahadith tarq Grup yang kedua pula Dia lebih cenderung kepada hadis Tak ada solat duha Tak payah solat duha dan dia menterjihkan min jihati sihhati isnadiha kerana dari sudut sanad dia terjihkan sanad yang mengatakan nabi tak salat itu lebih kuat dan juga amalan para sahabat bi mujibiha al bukhari anna an nabi lam yakun yusalliha wala abu bakr wala umar dalam riwayat al, bukhari ada menyatakan nabi tidak salat dan abu bakar pun tidak salat dan umar pun tidak salat so in group yang kedua kata tak ada Maka dia tarjihkan At-Tark Meninggalkan daripada buat Grup yang ketiga Zahaba Ibn Jarir ila annahu la tu'aradha fila ahadith. Kata Ibn Jarir yang grup ketiga Tak ada pertentangan pun hadith-hadith ni Faqala wa laysa fi hadhihi al-ahadith hadithun yudfa'u sahibahu wa dhalika anna man haka annahu salla duha arba'an jaiz an yakuna ra'ahu fi hal fi'li ma tadi lah maka grup ni kata Orang yang mengisbatkan adanya Tuhan, maka itu didahulukan. Kerana dia mengisbatkan ilmu daripada yang tidak ada. Maka dengan demikian, maka dijamakkan hadis itu. Maka dia tidak bertentangan. Yang kata tak ada sebab dia tak nampak. Sama je, macam Aisyah kata, siapa yang kata Nabi kencing diri, la, jangan percayalah. tu sadiqah. Jangan percaya Nabi kencing diri. Abu Bakar, Umar, sahabat-sahabat lain, Wai Umar sendiri kencing berdiri dan dia pernah nampak Nabi pergi kepada Subatatul Qaum dan Nabi kencing berdiri. Maka para ulama jama'kan riwayat-riwayat itu. Bermaksud Aisyah tak nampak, tak pernah nampak Nabi kencing berdiri. Bermaksud dekat rumah Nabi kencing duduk, tapi bila berpergian, bila keluar rumah, maka Nabi bersama sahabat. Maka Nabi kencing berdiri maka diriwayatkan oleh sahabat. Maka yang meriwayatkan adanya ataupun mengisbatkan perbuatan Nabi kejim diri bermakna dia tahu. Daripada Aisyah, Aisyah tak tahu. Maka sama juga dalam kes ini. Maka ada hadis tentang dua rakaat, ada hadis tentang lapan, ada hadis tentang enam, ada hadis tentang dua, uh, sepuluh, ada hadis tentang dua belas rakaat duha. Yang keempat, وذهب الطائفة خامسة إلى أنها تفعل بسبب قال وصلاته يوم الفتح ada yang grup yang kelima ni pula, keempat ni pula, dia kata Nabi Salat kerana ada sebab. Iaitu Nabi Salat pada hari Yaumul Fatihi. Pada hari pembukaan Kota Mekah. Yaumul Fatihi innama kanat min ajlil fatah. Maka Nabi Salat pagi waktu duha itu kerana pembukaan Kota Mekah. Wasalatuhu di bayti Utban ibn Malik dia, Nabi salat dekat uh, rumah Utban ibn Malik dengan sebab keuzurannya daripada datang masjid maka dia pun minta Nabi datang ke rumah dia salatlah ke rumah dia dengan tempat yang Nabi salat itu dia jadikan masjid untuk dia dekat rumah maka Nabi salat di rumahnya ayatiyahu fi baitihi dan Nabi salat padanya salat uh, apa nama waktu tuha dan uh, dengan sebab dengan sebab. <tuh> yang pentingnya secara kesimpulan kata An Nawawi wa kaun sunnat ad-duha sunnatan huwa madhhab jumhur salaf Kata Al Imam An-Nawawi adanya salat sunat duha ini sunat dan dia al mazhab jumhur salaf majority para salaf wa qaul fuqaha al mutaakhirin dan juga pandangan fu fuqaha al mutaakhirin fuqaha yang, yang kemudian <tuh> Wa qala fil hasyiyati wa salatul duha wa targhibu fiha Dan disebut dalam al hashiyah hatta Syekh al-Islam Ibn Taimiyah juga menyebutkan bahawasanya salat duha ini wa targhibu dan juga gesaan galakan untuk salatnya itu balagat haddut tawatur. Mencapai hadis-hadisnya ke darjat mutawatir. Dan kata Syekh al-Islam Ibn Taimiyah rahimahullah darjat yang dikatakan sampai ke mutawatir ini adalah secara maknawi. Secara maknawi, bukan lafzi lah. Kita ada hadis mutawatir lafzi, kita ada hadis mutawatir maknawi. Hadis mutawatir lafzi, lafaznya sama. Hadis mutawatir maknawi, lafaz berbeza-beza tapi maknanya sama. Yang menceritakan tentang salat duha pelbagai hadis dan pelbagai lafaz dan itu mencapai kepada darjat mutawatir. <coughs> <coughs> dan hadis Aisyah radhiyallahu anha apabila dia kata ma raaitu Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yusalli qattu subhata ad-duha aku tak pernah nampak Nabi salat duha wa inni la usbuhu la, la usabbihuha Aku tak pernah nampak Nabi salat duha Adapun aku, tasbih Maksudnya aku salat duha Ini menunjukkan bahawanya Takkan Aisyah buat suatu benda yang Nabi tak buat Takkan Aisyah buat suatu benda yang Nabi tidak melaziminya ha, So boleh jadi Maka digabungkan dengan hadis-hadis yang awal tadi tu Maksud Aisyah adalah waktu musafir Waktu musafir Dan Nabi apabila balik daripada musafir Maka Nabi salat duha jadi itu bagaimana para ulama menjamakkan keseluruhan dalil-dalil berkenaan tentang salat duha. Wal'ajabu mimman yustadallu ala 'adami sunniyyatiha bi anna Rasulullah sallam yaf'ala wa Abu Bakr wa la Umar bi ahli al-'ilm an sunnah ma sabata min qawlihi sallallahu alaihi wasallam aw fi'lihi aw taqririh. Yang peliknya mereka yang berdalilkan bahawasanya tidak <coughs> sunnah <coughs> Adam sunniyatuh tidak sunnahnya salat duha itu kerana dengan riwayat yang Nabi tak buat dan Abu Bakar tak buat dan Omar tak buat. So ini pelik kerana yang dikatakan sunnah itu adalah Kaul uh, Nabi perbuatan nabi dan takrir nabi fa ba'da thubutil amri biha la yamtari fi sunniyatiha alimun bis sunnati wa maka setelah dilihat kepada semua hadis-hadis tentang kesubutan kesabitan hadis-hadis salat duha ni maka uh, tak sepatutnya orang yang alim tentang sunnah Orang yang tahu tentang sunnah Nabi ni dan jenis-jenisnya dia mengatakan tidak ada dan tidak disyariatkan wa illa fa alayhi an yunkara fadilat daud kalau begitu maka dia juga perlu mengingkari puasa nabi daud sebagaimana nabi sebut apabila nabi sallallahu alaihi wasallam mencadangkan kepada sahabi Abdullah ibn Amr apabila dia nak puasa banyak tu kan maka nabi kata kalau nak juga rajin benar-benar Maka puasa lah puasa Daud Puasa sehari buka sehari Puasa sehari buka sehari Nabi tak buat Nabi tak buat Jadi orang yang nak kata salat sunat duha ni Disebabkan adanya riwayat Nabi tak buat Maka ini orang yang tak tahu sunnah lah maksudnya Maka orang yang mengetahui tentang sunnah Rasulullah Maka dia meliputi kaul Nabi, perbuatan Nabi, takrir Nabi Sebagaimana hadis puasa Daud Nabi sendiri tidak puasa daud iaitu puasa sehari, buka sehari puasa sehari, Nabi bagi kepada mamat ni tadi, Abdullah <gifat> marah pula betul lah mamat <gifat> tak Abdullah Ibn Amr ni tadi radiyallahu an maka Nabi cadangkan kepada dia, buat begitu sedang Nabi tak buat <tuh> itu adalah takrir Nabi dan dia menjadi sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam سويتو تنتع صلاة سنادها. بريكوني وعن زيد بن أرقم رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال قال صلاة الأوابين حين ترمض الفصال. بريكوني حديث عن زيد بن أرقم رضي الله عنه. نبي صلى الله عليه وآله وسلم برسابد صلاة الأوابين. صلاة orang-orang yang awab. apa maksud أواب? Awab adalah jamak kepada uh, jam'ul awab. Wal awab ar-raja'u ila Allah. Awab ni maksudnya orang yang kembali kepada Allah. Itu maksud awab. Maka kata Nabi salatul awabin. Salat-salat puak-puak awabin Atau salat-salat orang-orang yang kategori awabin, orang-orang yang kembali kepada Allah, ورأرأي بليك إلى الله حين ترمد الفصال كتىك من ترمد الفصال ترمد الفصال ترمد ما أي تحترق أخفافها من الرمضاء uh, ترمد الفصال فصال أنا أنت الفصال أنا أنت الفصال سبب دي بتشقير الفصال Termadu apabila panas tanah tu mula panas dan memanas bahagian perut bawah. Maka apabila unta duduk buruk. Bila unta duduk matahari mula panas, pasir pun mula panas, maka unta bangun. Sebab panas, lebur kata orang. <laughs> panas. Maka itu waktu solat awabin. Salatul awabin hina tarmadul fisal. Salat awabin yang merujuk awabin ni adalah salat duha lah. Salat awabin adalah salat duha berdasarkan hadis ni. Maka hadis ni hadis sahih riwayat muslim. Dia menyatakan bahawasanya salat awabin, salat duha, timenya adalah apabila unta mula merasa panah dan dia bangkit daripada tempat buruknya itu. Ha. Uh. So, pukul berapa ya? Eh? Ha? ah, ha, dalam pukul 11, pukul 10 sejuk lagi tak? <laughs> pukul 11, sebelas setengah baru matahari nak start panas. Tanah pun panas pun sebelah ke atas lah. Maka sebab itu para ulama sebut, Afdalul waqt. Afdal waktu duha adalah apabila matahari mula panas. Dan apabila matahari mula panas, maka dia memanaskan jalan lah. Memanaskan pasir. هو وقت صلاة أوابين صلاة ضحى. يأتون وقت صلاة ضحى من ارتفاع الشمس قيد رمح بعد طلوعها إلى قبيل الزوال. وقت هو من ارتفاع الشمس بلا متاغين كذا الرمح كذا رمحني أنا. anak panah kat tali ni ni pendek anak panah lebih kurang besar tu waktu salat duha bermula apabila matahari naik kada anak panah macam mana nak kira mana sampai matahari atas tu <laughs> ha ha Ah tengok kadar matahari tu naik bila waktu pagi tu matahari naik tu kita daripada jauh lah kan. Ah. ah matahari lah. So bila matahari naik lebih kurang kadar anak panah tu maka start waktu duha. Zaman sekarang orang dah tak tengok-tengok dah. Orang dah tak tengok matahari, dah tak kerti tengok matahari dah. Kita dah tak kerti nak tengok fajar. Fajar tipu, fajar benar pun tak kerti dah. Fajar sodik, fajar kazib dah. <tik> <tik> Dia nampak <mpup> betul dah. <tik> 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 Apa nama... Zaman dulu, orang duduk di pedalaman ataupun mana ada bangunan tinggi-tinggi, maka orang tengok matahari dan orang tengok waktu fajar bila start puasa apabila apa apabila muncul fajar sadiq fajar yang benar daripada fajar tipu <laughs> fajar tipu tu maksudnya fajar yang belum subuh lagi maka dia satu garisan yang vertikal dan apabila dia mula nak jadi sadiq tu <laughs> bila dia nak jadi benar tu <laughs> maka dia cahaya yang mula mencapah so bila dia mencapah, dia jadi horizontal ha. tapi kita tak nak tengok sekarang, tambahlah duduk sekarang kawasan perumahan, penuh rumah-rumah orang pun dah tinggi-tinggi kan maka kita tengok kepada time, waktu dah, waktu timbul masalah bila waktu pagi tu minum-minum makan-makan, tiba-tiba orang azan subuh Enam Dua minit Sekarang mungkin Lima Lima puluh lapan Lima Lima puluh lapan Orang pun azan Dia pun Makan Tiba-tiba orang azan Ataupun makan-makan-makan Buka pintu Ya Allah dah Asyhadu anna muhammadar al rasulullah Kan Sah tak puasanya <tusuk> Ihtiyatan Ihtiyatan Sebagai nak berhati-hati Jangan makan dah lah Kalau kita betul-betul menjaga So kena stop lah Tapi Yang dikatakan fajar sadiq ni Adalah dengan yakin Yakin Sekarang boleh kata yakin tak? Hmm Time tu Ha? Huh? Azan dia pun berdasarkan takuin tu So takwim tu boleh kita yakin ke tak? Kita tak tengok. Orang yang buat takwim tu maybe dia ada pertambahan sikit waktu dia ada kekurangan sikit waktu tak? Maka kalau dibina di atas itu, maka sah puasa dia. Sebab semuanya atas zon. Semua atas zon. Sebab kita dah tak tengok dengan mata kepala dah. Orang azan nak buka puasa, so azan lah. Azan. Dia nampak tak matahari tu tenggelam? Tak. So. <laughs> Tapi kena hati-hatilah. Kita kata ihtiyatan. Untuk menjaga, maka elok berhenti. Dan untuk menjaga juga nak buka puasa, jangan. Allah Allah. Minum terus. Saya boleh saya. Dia pun amalkan kena cepatkan buka puasa belum dandan apa dah. <giman> ha, masuk dah siap dah hmm. <gimanuan> Itu bukan makna mempercepatkan puasa eh, Mempercepatkan buka Bagi wazan lu Allahu Allahu Akbar. Ha, Tunggu saat Dia dah syahadu Allah Bismillah Makanlah Yakin Mudah-mudahan yakin tapi zaman sekarang pun orang yang muazzin tu pun dia azan lepas dia minum. Dia minum dulu kan. Ha. Hmm. So okeylah lah. Bila Allah minum terus ya Okey lah. Sebab dia, dia dia, memang lewat kan. Apa-apa hmm. pun itu semua atas zan ya, eh. Itu semua atas zan. <coughs> Maka sebagai para ulama Ihtiatan juga Maka siapa yang terbuka puasa awal Ihtiatan Dia qada hari lain pada tapi kalau diyakini betul orang yang azan itu adalah dia azan sebelum masuk waktu dulu orang heboh waktu subuh sekarang ni takويم tak betul ha takويم dia kata cepatlah lambatlah dulu kat perlis tu bisinglah tu dia kata apa nama takويم ni tak betul macam dia tu kaji takويم aku tak tahu yang cakap betul tak betul tu dia, dia, reti ke tak reti tu Kan kita pun tak reti dah <laughs> Cakap macam pandai Apa-apa pun Kalau kita siqah Kepada takwim tu pun okey lah No problem ha, Dan itu pun adalah Pihak ulil amri Pihak ulil amri yang telah menetapkan demikian kan Mungkin dah di-endorse dan sebagainya hmm. Cumanya kalau lah nak nak kalau betul-betul nak berhati-hati tunggu saat Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar baru bismillah. Bau oh, makan. Hmm. Bula Allah belum lagi. Hu macam bagi. Dia pun dah melantak bi. <laughs> so itu salat awabin. Ada pun salat awabin yang orang Melayu kita buat. Iaitu 6 rakaat lepas maghrib Antara maghrib dengan isyak dipanggil salat awabin Wallahu a'lam Tak tahu mana dalilnya Wallahu a'lam Yang ada awabin adalah salat duha Salat duha ni ada banyak nama Salat duha dah semua maklum Salat duha Salat di awal waktu duha dipanggil isyraq. Salat isyrak tak? Masuk je tu titit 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 waktu isyrak tu kan. Ha. Hmm. Itu adalah awal waktu duha. Duha juga. <laughs> isyrak disebut oleh Abu Hurairah. Isyrak. Duha, kemudian berikut duha, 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 duha awabin, berikut awabin. Sehingga qubaili az-zuhur. Qubail Zuhur dekat nak Zuhur. Dekat nak Zuhur tu berapa lama pula? Sebelum matahari pacak atas kepala lah. Hmm. Sebelum matahari pacak atas kepala. Sebab bila tergelincir masuk Zuhur. Tergelincir Zuhur atas kepala waktu haram salat. Dalam 15 ataupun 20 minit sebelum tu stop. Dah tak payah salat dah. Dalam 15 atau 20 atau setengah jam daripada sebelum nak masuk Zuhur tu. Maka jangan semayang dah. The Qubail. Qubail al-Zuhur. Waktu afdal, waktu panah tadi tu. Waktu afdal. Waktu bila matahari mula panas. Itu waktu afdal. <coughs> ah, ha? Waktu matahari terbaik tak boleh solat. Waktu yang tak boleh solat, waktu matahari naik. Waktu matahari pacak tak kepala. Waktu matahari nak terbenam. Ah, Lepas matahari naik lah Lepas matahari naik Lebih kurang lima jam sama Lebih kurang lima belas minit Atau dua belas atau setengah jam Baru kita salat Isyrak Ihtiyatan Wa an anas radhiyallahu an qala qala rasulullah sallallahu alaihi wasallam man salla duha sintai asharat raka'atan bana allahu lahu qasran fil jannah dari Anas radhiyallahu an kata Rasulullah SAW man salat duha siapa yang salat duha 12 rakaat banallahu lahu qasran fil jannah Allah membenarkan baginya istana fil jannah di syurga rawahu tirmidhi yu wastagrabahu gharib hadithun daif lakin qawiyya au qawiyya bi syawahidihi daif tapi dikuatkan dengan syawahid syawahidnya so hadis ini mengisbatkan sehingga 12 rakaat duha <tuh> wa an Aisyah radhiyallahu anha qalat dakhala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam baiti fa salla ad-duha samani raka'at dari Aisyah Qalat katanya Rasulullah masuk ke rumahku dan dia salat duha 8 rakaat 8 rakaat rawahu Ibn Hibban fi sahihihi So ini adalah hadis-hadis berkenaan tentang salat duha Wallahu alam sebagian para ulama menyebutkan salat duha ni adalah kalau sekiranya kita tak solat malam, elok solat duha. Kalau kita tak bangkit malam untuk kriyamul lail, maka solat duha buat. Paling kurang dua. Dua, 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 dua. Tak payah dua belas, tak apa. Tak payah lapan pun, tak apa, tak payah enam. Tak apa, buat dua je. Dua duha. Supaya malam tu kita tak lalai, siang pun tak lalai juga. Malam mungkin tak bangkit Kita ada salat duha Waktu pagi <tuh> Siapa yang salat malam Dia salat malam Rajin salat malam Setiap malam dia bangkit salat malam Kalau dia tak salat duha pun Okey Atau dia salat dua je Dua rekat duha saja Siapa yang malam tak pernah bangkit Asalat le duha tu bagi lebih sikit Bagi empat ke Bagi enam ke ha. Wallahu a'lamu ala bis-sawab jadi salat duha adalah salat yang masyru' dan salat ini juga targhib iaitu digalakkan dan dianjurkan oleh hadis-hadis Nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mudah-mudahan kita dapat beramal dengannya walaupun sedikit, walaupun dua rakaat pun jadilah daripada tak ada langsung. Wallahu a'lam. Nanti kita sambung bab salatil jama'ati wal imamah. Bab salat jamaah dan imamah dan persoalan yang berkaitan tentang imam. <coughs> ada apa nak tanya? <coughs> Abri Boleh tak ada masalah Sunnah Ah, Tak Tak Ha Ya, yeah, solat duha untuk murah rezeki. Bahkan kalau nak ikut murah rezeki ni semua solat tu murah rezeki. <laughs> ha, solat tu sendiri ialah menyibukkan diri kita pada waktu pagi. Dan waktu pagi adalah waktu yang barakah. Waktu pagi adalah waktu barakah. Allah bersumpah dengan waktu duha. Allah bersumpah dengan waktu duha. Waktu duha. Wa layli saja. Demi waktu duha. Kenapa Allah Ta'ala bersumpah dengan waktu duha? Banyaklah pandangan para ulama. Antaranya waktu duha adalah waktu yang paling cantik sekali dalam hari atau siang harinya. Waktu duha adalah waktu yang paling indah pada waktu siangnya. Waktu duha. Maka Allah Subhanahu Wa Ta'ala bersumpah dengan waktu yang paling cantik, paling indah itu waktu duha. Waktu duha. iza saja. Dan surah Ad-Duha menceritakan tentang Nabi kita sallallahu alaihi wa alihi wasallam sebelum salat se sebelum surah al duha datang surah al-lail wal laili iza saja dan demi waktu malam dia start dengan malam dulu berikutnya Allah start lepas malam Allah kata wan nahari iza tajalla dan waktu siang apabila dia mula menerang tapi lepas datang surah yang berikutnya dia mula dengan duha dulu baru malam wad duha wal laili yang tadi malam siang. Yang ni siang baru malam. So yang awal ataupun surah Al-Lail menceritakan tentang Abu Bakar radhiyallahu di akhir tu. Iaitu, Abu Bakar radhiyallahu dipuji dalam surah Al-Lail. Maka Abu Bakar adalah insan satu hamba Allah Taala yang sahabat Nabi yang pada mulanya mereka ini mula dengan jahiliyah. Maka di start dengan walaili izah saja demi waktu malam dan berikutnya waktu siang apabila Allah Taala bagi mereka hidayah kepada Islam. Dan apabila wadduha dia menceritakan tentang nabi kita. Maka dia mula dengan wadduha. Nabi dia mulakan dengan terang siangnya. Baru berikutnya waktu malam. Wallahu a'lamu bis-shawab. Insya-Allah kita jumpa lagi. Subhanakallahumma wa bihamdika Ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.